antara syarat mengikut imam iaitu syarat bagi seorang makmum itu untuk dia menjadikan sah ikutan dia kepada imam seterusnya menjadikan solat berjemaah yang dia buat itu sah adalah ayya'lama intiqalati imamih kata penulis kita hendaklah makmum mengetahui berkenaan dengan pergerakan-pergerakan imamnya dia tahu pergerakan imam Dan mengetahui Pergerakan imam ini Ada beberapa cara Ada beberapa cara Jadi kalau Tuan-tuan Ada pen atau pensel Boleh letakkan di Buku tersebut Dan saya yakin yang Pihak surau kita ni tak malah Kalau buku ni dicontek ada Tapi biar conteng faedah lah Tengah conteng gambar kartun lah Nah, jadi contoh yang faedah Kita tulis dan catat dalam buku kita ini Mengetahui pergerakan imam tu Dengan beberapa cara Yang pertama Seorang makmum tu Dia nampak imam Dia nampak imam Jadi kalau dia nampak imam Maknanya itu makna dia mengetahui pergerakan imam Bila imam tiang berdiri dia nampak Imam rokok dia nampak Imam i'tidat dia nampak Imam sujud dia nampak imam duduk antara dua sujud pun dia nampak. Jadi yang pertama adalah dengan dia melihat atau nampak pergerakan imam. Yang kedua makmum ni dia nampak orang yang nampak imam. Dia sendiri boleh jadi tak nampak imam kerana jemaah boleh jadi ramai. Macam kita solat Jumaat di masjid yang begitu besar. Di Malaysia ni contoh antara masjid yang terbesar adalah masjid negeri Shahalah di Rinda. Begitu juga dengan masjid wilayah persekutuan di Jalan Kuta. Ini antara masjid-masjid yang besar. Katalah kita duduk kau belakang, imam jauh di depan. Kita tidak nampak imam, tapi kita nampak orang yang nampak imam. Contoh. Begitu juga yang ketiga adalah kita mendengar imam Boleh jadi kita tidak nampak imam Tapi kita dengar Dia punya suara Maka bila dia sebut Allahu Akbar Kita dengar Bila dia sebut Sami Allahu Liman Hamidah Kita dengar Maknanya kita tahulah pergerakan dia sekarang ini kat mana Yang ni Qiyam Takbiratul Ihram Yang ni Sami Allahu Liman Hamidah Merujuk kepada Iktidat Ini yang ketiga Maknanya dia mendengar imam boleh jadi tidak nampak tapi dia dengar. Atau yang dan yang keempat hadirin dan hadirat. Dia tidak mendengar imam tapi dia mendengar suara muballigh. Dia mendengar suara muballigh makmum mendengar suara muballigh. Dan muballigh adalah seseorang yang menyampaikan daripada imam. Yang ni kebiasaannya berlaku di masjid yang begitu besar. Contohnya, saya rasa tuan-tuan pun selalu tengok dan selalu dengar Di televisyen kita, dalam bulan Ramadhan sebagai contoh Salat secara langsung daripada Masjidil Haram Di mekaan muka mukarramah Biasa tak hadirin dan hadirat, abu bil imam kata Allahu Akbar Kemudian datang satu suara Allahu Akbar Itulah mubaligh, itulah mubaligh bila imam kata sami Allah liman hamidah dia rabbana walakal hamd. Itulah mubaligh. Kita pun biasa tengok, biasa dengar. Jadi kalau makmum mendengar suara mubaligh itu pun telah memadai dan mencukupi untuk dia tahu pergerakan imam. Jadi syarat yang keenam disebut di sini ayya'lama intiqalati imamih. Hendaklah hendaklah seorang makmum itu dia mengetahui pergerakan imamnya Perkataan al-ilmu mengetahui itu bintiqalati al-imam dengan pergerakan-pergerakan imam itu terhasil dengan salah satu daripada empat yang telah saya sebutkan sebentar tadi sama ada dia nampak imam atau dia nampak orang yang nampak imam atau dia dengar suara imam walaupun dia tidak nampak imam yang keempat dia nampak dia dengar suara muballigh muballigh ni individu yang menyampaikan daripada imam jadi daripada noktah ni lah boleh jadi Dahulu pada masa PKP yang lepas tuan-tuan dan perempuan Apabila kita tidak dibenar solat Jumaat Orang lelaki ni tidak dibenar solat Jumaat Ada orang yang dia mengambil sikap redha dan sabar dan memperbanyak istirja. Bila dia tidak boleh solat dia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tapi dalam masa yang sama dia redha dengan ketetapan. Dalam masa yang sama dia taat kepada arahan ulil amri pada waktu itu, pemerintah pada waktu itu. Tapi ada juga yang mengambil sikap marah. Dia marah sebab dia tak dapat hadir solat Jumaat. Kemudian Hadirin dan jemaah Datanglah cadangan-cadangan Apa masalahnya Kalau kita ni Solat live Maksud saya Solat berjemaah di rumah Solat jumaat di rumah Tapi kita tengok imam yang sedang live di masjid negara Dia kata RTM buatlah siaran live dia RTM buat live dekat TV Jadi kami duduk di rumah Ikutlah Layan berjemaah sekali Dia kata ni kami tahu pergerakan imam ni Kami nampak imam dalam TV dia tu. Ini live kan ni Nampak imam dalam TV Macam saya sekarang sedang berkuliah Ada live ni di Facebook Orang di merata ceruk boleh tengok hadirin Orang oh, dah tercampur lah Boleh Merata ceruk dia boleh nampak Dia boleh dengar hadirin dah Dia duduk di mana-mana tempat pun dia boleh Ikuti majlis pada waktu ini Dan live lah ni Waktu yang sama Masa yang sama Jadi tuan-tuan dan perempuan yang saya muliakan kami dengar, kami nampak pergerakan imam, perbuatan imam Apa masalahnya? Masalahnya satu, iaitu dia tak cukup syarat yang ketujuh yang kita nak sebut selepas Dia dah cukup dah syarat dia tahu pergerakan imam tu, betul lah Dia nampak imam, dia tahu, dia dengar, betul, betul lah tu, benda live Dan dia pula orang kau lupuk, hadirin dah ada Dia tengok pula tu live di masjid negara Waktu sama, masjid negara hari ni masuk maghrib 7.21 di, di, tempat kita pun masuk waktu yang sama 7.21 juga Sari Isyak 8.31 Sama juga Hadirin dan hadirin Kita kata adalah di tempat yang sama Tetapi dia tidak cukup syarat yang ketujuh ni Kita tengok, tengok di bawah tu Apa dia? Wa Wa'ayyajtami'a fi masjidin Ataupun dalam sebahagian kata-kata wa -kata, Wa'ayyajtami'a fi makanin wahid Au Fi salasimi zira'in takriban Ini syarat yang ketujuh Hendaklah kedua-dua mereka Iaitu siapa? Imam dan makmum Hendaklah kedua-dua mereka Imam dan makmum ni Berkumpul di satu masjid Yang sama seperti ah, itu. Yang ni yang kita tak cukup syarat tadi tu Dia nampak Imam tu betul, betul Tapi dia tidak Orang kata berada di satu tempat Yang sama dengan Imam Sedangkan ini salah satu syarat sah Tak kena faham ni semua yang kita bahas ni semua ni syarat sah solat berjemaah yang kita tidak dituruti Maka solat berjemaah kita tidak sah Dan apabila solat berjemaah kita tidak sah Dengan solat kita pun tidak sah Tentu kena faham Kalau solat berjemaah tidak sah Solat tu sendiri tidak sah Tak adalah dia jadi solat seorang-seorang tak Dia jadi solat tu sendiri tidak sah Baik, jadi kita tengok kepada sini Hayyajitami'ah Kedua-duanya mestilah berkumpul fi masjidin dalam masjid dalam sebahagian uh, Nusrah dia kata fi makanin wahid dalam satu tempat yang sama dalam satu tempat yang sama kerana solat berjamaah ini dia tidaklah dibuat di masjid sahaja hadir yang hadirin dan hadirat kita kata ada beberapa solat berjamaah saya minta maaf ada beberapa solat sunat yang dituntut berjamaah ada ada enam solat sunat yang dituntut berjemaah. Dan enam solat sunat itu kebanyakannya pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dahulu baginda tidak buat di masjid tapi baginda buat di tanah lapang. Yang disebut sebagai musalla pada waktu itu. Yang enam tu adalah dua daripadanya solat Aidilfitri dan solat Aidiladha. Yang Aidilfitri baru kita selesai pada beberapa hari yang yang lepas. Esok 18 April bersamaan 19 Syawal hadirin dan ada. Tuan-tuan sedar tak -tuan, sedar dah 19 Syawal dah. Malam ni dah masuk malam yang ke-19. Kat 20 hari dah Syak Ramadan pergi meninggalkan kita hadirin dan Ada. Jadi yang tu adalah sunat dibuat secara berjemaah. Solat sunat yang dituntut berjemaah. Yang kedua, solat Aidil Adha. Ini akan datang tak lama saja lagi. Selepas uh, Syawal, Zulqa'dah, selepas Zulqa'dah, berhijrah. Berhijrah adalah bulan raya iaitu Aidil Adha, Aidil Adha. Pada 10 Zulhijjah. Kita tak payah kita tanya-tanya lagi lah bila raya, bila raya. Kita dah tahu dah 10 Zulhijjah. Macam satu syawal lah orang kata raya puasa bila? Satu syak, satu syawal Udahlah jawapan Jadi Tapi tarikh masih kita tak tahulah Nanti yang lah, kena, kena penetapan penentuan anak bulan Jadi 10 Zulhijjah InsyaAllah kita Aidil Jadi solat sunat tu dituntut berjemaah. Dan dua lagi Menjadikan jumlahnya Tiga dan empat adalah solat gerhana Gerhana matahari dan gerhana bulan Salatu Al-Qusufai dalam bahasa Arab Kalau Gerhana matahari itu Dipanggil sebagai Salatul kusuf Dengan kaf kusuf Manakala gerhana bulan disebut sebagai Salatul khusuf Dengan kha khusuf yang ni dituntut dibuat secara berjemaah. Dan untuk makluman tuan-tuan, keempat-empat solat ni Nabi buat di musalla, di tanah dapat. Jadi maksudnya bila kita kata wa ayyajtami'a fi masjid, tetapi kita kena faham bukan semua solat berjemaah tu dibuat di masjid. Ada solat berjemaah yang dibuat di tanah lapang, antaranya telah saya sebutkan sebentar tadi. Dan yang kelima, Daripada solat sunat yang dibuat oleh jemaah adalah solatul istisqa Solat istisqa solat, istis solat gerhana pula saya minta maaf Solat minta hujan Doa kepada Allah Ta'ala agar Allah turunkan hujan Tapi saya rasa Malaysia kebelakangan ni tak payahlah solat istisqa Saya rasa tidak ada Dulu untuk kita buat solat istisqa ni sebab Waktu bila panas lama tak hujan kita ni tak boleh yang sempat lama tak hujan jadi jerebu tak tahu dah datang contohnya lah jadi bila dah jerebu tu dia jadi susah lah kita untuk kesihatan udara pun tidak cantik maka dianjurkan solat istisqa dan solat istisqa zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga dibuat di tanah lapang dan yang keenam yang ni tidak dibuat di tanah lapang sebaliknya di masjid yang ni satu saja iaitu solat tarawih dan solat witir di dalam bulan Ramadan yang ini adalah dalam mazhab syafi'i Antara solat sunat yang dituntut dibuat Secara ber berjamaah